막 이거는 나 은근 나를 잡았다. 내 기대치. Okay, budak-budak, cikgu ada hal. Hal tu biasalah kan, laki-laki je tahu. Okay, cikgu akan keluar. Lepas tu, cikgu nak kamu tutup laptop, PC apa semua tu. Dan satu lagi, nak tengok IG ke, nak tengok YouTube ke, nak main game ke, main lah. Yang penting lepas tu, tutup. Okay, cikgu. Dan satu lagi, IG cikgu wajib follow. Ingat kan? ID, account nama Dinesh underscore 050. Okay, ciao. Terus dari waktu bawa jauh tak kena. Serius lah? Aduh. Kita semua dah budak-budak yang tutup. Kenapa degil sangat? Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima kena tutup. Tak tutup tak? Ada masa kita denda. Yes, denda. Oh. Enam, tujuh, lapan, sembilan. Yang ni aku nak tutup lagi. Make sure dia follow aku. Kena follow. Nice. Lagi aku nak balik kembali. Tak apa, tak apa. Ada masa kita balik. Kita denda balik. Tau tak gaji aku macam ni?